Wahabi, pertama ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah, sebelum saya jawab, kita bagi tahu Perlis negeri yang awal, antara yang paling awal menempatkan di dalam enactment negeri dia, pegangan negeri ini ialah mazhab ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ni ramai orang claim, orang tu mengaku dia ahli sunnah ni, dia mengaku ahli sunnah. Pasal apa dia ahli sunnah? Pasal dia beli serban satu tok tepi ni. Siapa dia ahli sunnah? Pasal dia pakai serban. Itu bukan. Ahli sunnah merujuk kepada ahli yang berpegang dengan sunnah. Sunnah tu bukan sunnah ustaz kita. Sunnah apa? Sunnah apa? Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah ialah jamaah sahabat. Bukan jamaah masjid UiTM. Maka ahli sunnah diasaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita percaya. So siapa ahli sunnah, dia akan base semua pengamalan dia berdasarkan dalil. Kalau dia kata dia ahli sunnah sebab apa? Sebab dia ikut tok guru sufi dia, itu bukan ahli sunnah. So many parties nowadays, dia abuse, salah guna nama ahli sunnah ni. So kita kena pegang ahli sunnah ialah kaitan dengan sunnah. Kaitan dengan sunnah. Okey. Wahabi adalah satu istilah yang muncul kemudian. Ia berkaitan dengan satu wasabi, atau makanan Jepun. Wahabi biasanya dikaitkan dengan gerakan Muhammad bin Abdul Wahab di Arab Saudi. Dia cuba buat gerakan reform. Apabila dulu di Saudi ni ada beberapa benda lah, khurafat banyak. Masa tu tak Saudi lagi lah. Tempat kubur-kubur sahabat tu orang bayar nazar niat, pergi bayar ni. Sekarang ni duk main hak geng serban-serban semua ni, lah ni duk pergi kubur duk buat dah lah ni sekarang. Benda-benda tu lah. Tak mau doa kat Allah, semua kena pergi ke Tok Syekh. Pasal Tok Syekh ni dapat dia ni apa? Dapat persen commission. So dia orang ni akan create, hampa ni jauh dengan Tuhan, kena main kat aku. Main bulan puasa, bagi duit kat saya, saya buat kat arwah. Semua ni fikiran nak mencetuskan ataupun menghasilkan wang. Lama kelamaan orang bayar nazar, orang buat khurafat. Di samping ada pro and con dari segi approach yang diambil oleh gerakan Muhammad Abdul Wahab, Muhammad Wahab itu. Tetapi sarjana-sarjana seperti Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Wahbah Zuhaili, mereka ni memuji gerakan Muhammad Abdul Wahab di sudut kesungguhan. Di sudut kesungguhan apa yang telah dilakukan. Approach tu mungkin kita nak kata sesuai tak sesuai pada zaman tu ada satu hal. Tetapi banyak kesan dia berjaya. Dahulu Masjidil Haram tu, Kaabah tu empat, setiap penjuru imam yang berbeza. Sekarang satu imam yang sembahyang waktu. Dulu empat imam. Sebab semua orang sembahyang di belakang mazhab masing-masing. Seakan bagi setiap mazhab itu agama yang lain daripada mazhab lain. Salah satu jasa Muhammad bin Abdul Wahab, hilangkan semua itu, ganti dengan satu imam sahaja. Kalau tidak lagi teruk perpecahan orang Islam. So mungkin kita boleh agree dan tak agree dengan sebahagian pandangan dia. Tetapi dia ada contribution yang besar. Kita kemudian, Turki tak perhati kerana Turki telah ada masalah dengan banyak negara-negara orang Islam, sebahagiannya dengan Hijaz. So Turki launch untuk lawan Wahabi. Sebenarnya bukan kerana ajaran, tapi kerana krisis politik ketika itu. Kemudian diikuti selepas daripada itu, gerakan Muhammad Abdul Wahab ini, dia mengkritik sufi pasal khurafat-khurafat ni lah. Dan dia menentang golongan yang duk buat perantaraan dengan Tuhan, panggil kubur wali dan seumpama. So golongan ni bangkit lawannya dan menamakan dia sebagai ajaran Wahabi.
Sekarang perkataan Wahabi di tanah Melayu, perkataan Wahabi merujuk kepada mereka yang tak mau pegang mazhab Syafi'i tapi pegang mazhab yang banyak. Hamka dianggap pemikir besar dunia Melayu, dituduh Wahabi. Tuduhan Wahabi di Malaysia ni pada tak ada kaitan dengan Muhammad Wahab. Dia tuduh siapa-siapa yang tak sama dengan dia. Sebab itu pergi baca buku Hamka, teguran suci dan jujur terhadap Mufti Johor. Ni siapa, ada orang Johor ni? Bangsa Johor ada. Kan? Baca. So, isu Wahabi di Malaysia bukan isu mazhab. Isu saja nak tuduh orang yang tak sama dengan mazhab Syafi'i. Padahal kita di Malaysia ni banyak dah tak sama mazhab Syafi'i. Saya selalu buat contoh simple tu. Mazhab Syafi'i beli barang kena sebut saya jual, saya beli. Kita pergi beli air kat air tu dekat mesin duit tu. Mesin apa? Mesin. Kita bubuh RM2, saya beli mesin. Mesin tak cakap, saya jual. Mesin tu tak mazhab Syafi'i. Tu pun kita ambil juga kan. Saya nak ceritanya, lalu dia accuse, dia orang tuduh orang yang mana tak sama dengan dia sebagai golongan agama, termasuk di Indonesia, isu yang sama. Golongan agama ni dia tak banyak exercise untuk dapat terima differences dalam sistem pendidikan kita. Sebab tu ramai ustaz-ustaz, tak boleh saya mengumpat ustaz-ustaz sikit. Dia hanya sahabat, buat apa yang saya kata, jangan duk tanya banyak. Itulah pendekatan yang telah menjahanamkan ramai orang, intellectual ramai orang. Sehingga akhirnya orang rasa agama tidak lagi relevan. Itu juga yang berlaku dalam Christianity, dalam sejarahnya. So, apabila datang orang yang, bila ustaz kata macam ni, dia orang kata kami pergi belajar dalam hadis kata macam lain, ustaz rasa tercabar. Lalu ustaz kata, hang ni Wahabi. Sebab dia tak ada jawapan kepada hadis tu. Sedangkan pandangan-pandangan yang dibangkitkan, dalam sebut apa saja pandangan, siapa sebut, saya akan beritahu pandangan ini duduk dalam mazhab apa. Di Selangor, sebagai orang, orang semayang lepas 8 rakaat keluar, bukan kerana dia Wahabi. Dia kata, ai, ramai Wahabi ya, keluar. Pasal dia dan anak semayang 20 orang semayang lah. Sebab apa? Dia tak boleh tengok perbezaannya. Pasal dia rasa dia sudah tidak mencengkam kuasa dia. So maka tengok kebelakangan ni, apabila mari sebahagian golongan agama yang cuba nak dominan, dan dia rasa orang mula argue, ha, ustaz buat ni adalah hadis ke? Oh, Wahabi. Bila dia nak kutip duit orang di Penang, siapa orang Penang? Nabi semayang tak minta duit, mazhab Syafi'i pun tak minta duit. Tapi bila semayang jenazah, tak ada duit, tak boleh semayang jenazah di sebahagian negeri. Kena bulan sampul. Apabila ada orang komplain, apa ni untuk minta duit orang semayang, siapa yang tak bagi orang ambil duit? Wahabi. Padahal Imam Syafi'i tak terlibat dengan semua benda-benda macam tu. Sebab apa? Sebab ini adalah orang kata simple, tak tahu nak kata. Orang Melayu dulu bomo, orang sakit barah pergi kat bomo, bomo tengok layak, yang ni yang ni hantu pelesit ni. Main balik orang sakit lain, keyau sakit lain dalam urat apa, dia pegang, ni hantu raya ni. Sebab dia tak ada semua ilmu saintifik ni. Yang pihak yang boleh dia tuduh adalah hantu. Sehingga hantu pun rasa kecewa kerana sering dituduh benda-benda yang dia tidak buat pada zaman dulu lah. Samalah juga dengan isu Wahabi ni. Apa saja yang orang bagi pandangan berbeza, dia tak tahu nak jawab, dia kata Wahabi. Golongan intellectual tak boleh macam ni. You nak kata, you bagi bukti. You claim you ahli sunnah, you proof. Ini ada dalam hadis. Otherwise, everybody can claim so many things. ISIS claim dia jihad. Macam-macam. So, bukti. Jangan musnahkan bukti. Dan jangan tangkap orang yang bagi bukti. Okay.